Saya telah menulis satu artikel menegur artikel yang terdapat dalam Malaysia Today kepunyaan Raja Petra Kamarudin RPK yang pada pendapat saya penuh dengan penipuan, hasutan dan kebencian. Artikel saya itu telah dibawa oleh Free Malaysia Today. I think Free Malaysia carried my article. Dan jelas sekarang pihak polis telah dihantar ke London untuk mencatatkan keterangan dari RPK mengenai artikel beliau yang mengatakan bahawa peguam negara telah melakukan rasuah dengan menerima sejumlah wang. Apa yang mengherankan saya ialah bagaimana Malaysia Today yang kerap menulis rencana berunsur fitnah, penipuan dan hasutan dan kebencian tidak disekat oleh Kementerian Komunikasi dan Multimedia. Bila mana Malaysia Chronicle, Side Outside the Box, Sarawak Report dan beberapa lagi blog dan media alternatif lain disekat. Mengapa tidak Malaysia Today? Dan bukankah RPK mempunyai kes tertonggak di negara ini dan telah lari keluar negara mencari perlindungan di London? Di sini kami mendesak agar blog Malaysia Today disekat oleh Kementerian Komunikasi dan Multimedia dengan serta-merta dan membawa balik RPK untuk dibicarakan.